Hari ni aku saja nak share macam mana nak format laptop menggunakan Rufus Acer Aspire ES14. Okey. Kita cucuk pendah dulu. Pendah ni Windows 10. Dah di set up Windows 10. On. Bila menyala skrin tu, tekan F2. Okay, sini kita check main dia dekat F12 boot menu ni, dia dah di enable tapi di boot pendrive kita tak detect sini, jadi kita cuba restart sekali lagi. Okay, F12. Okay, bila tekan F12 tu pun tak detect juga, tak terbit juga di monitor. Jadi sini mungkin laptop ES14 ni dia guna format GPT. Bukan salah pendah ni, bukan salah format pendah, tapi pendah ni guna format lain. Nanti kita guna Rufus untuk buat window dengan Rufus. Okey, cara nak format Rufus ni boleh klik link kat atas tu. Okey, dah selesai tu, kita cabut pendah tadi. Kita cucuk balik dekat USB port dia. Kita cuba restart. Tekan tenet, control, delete. Tenet, control, delete. Bila menyala, tekan F12. Tengok keluar ke tak. Kingston. Dah keluar. Jadi kita boleh start format. Pilih Kingston. Tekan enter. Okey, dah boleh format. Link untuk download Rufus ni aku dah sedia di bawah. Klik description bawah. Nanti dia direct ke link ni. Boleh download.